beberapa peristiwa besar berlaku dalam bulan Sya'ban ini. Pertama peristiwa yang paling kita sikit ialah mengenai pertukaran kiblat umat Islam, yang mana asalnya Nabi SAW dan kaum muslimin ketika itu solat menghadap Masjidil Aqsa di Palestin. Kemudian setelah 16 bulan atau 17 bulan, seperti diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari rahimahullah, 16 riwayat sebut 17 bulan, Nabi SAW diperintahkan untuk memalingkan arah kiblat dari Baitul Maqdis menghadap ke Masjidil Haram di Makkahul Mukarramah sampailah hari ini. Peristiwa itu berlaku pada bulan Sya'ban. Apa yang menarik perhatian kita dalam peristiwa ini, kita coba perhatikan bagaimana sebelum umat Islam menghadap ke Masjidil Haram, tak kala Nabi SAW dan kaum muslimin sampai di Madinah, yang mana sebelum itu dikenal sebagai Yathrib. Antara penduduk yang berada di Madinah dan sekitarnya adalah kaum Yahudi sendiri, ahli kitab yang membaca kitab. Bila Nabi SAW sampai, mereka melihat baginda dan para sahabat solat menghadap ke Baitul Maqdis. Dan di situ timbul isu. Mereka mengatakan, lihat Muhammad dan sahabatnya dibawa agama yang bertentangan dengan kita. Dia tak ikut kita punya pegangan. Tapi ketika solat, mereka solat seperti mana arahnya kita semayang ke arahnya. Kita menghadap Baitul Maqdis, Muhammad pun menghadap Baitul Maqdis. Mereka mempersedar-sedarkan arah kiblat orang Islam. Tak setuju dengan kita, tapi menghadap kiblat yang sama. Ini yang disebut oleh orang Yahudi. Lalu Nabi SAW sangat berharap supaya Allah datangkan perintah dipalingkan Kaabah ke Masjidil Haram. Nabi tahu arahan itu akan sampai, cuma waktunya belum tiba. Memang hikmah besar Allah cerita dalam Al-Quran. Sengaja Allah jadikan kiblat umat Islam ke Baitul Maqdis permulaan, kemudian baru dipalingkan ke Masjidil Haram setelah 16 atau 17 bulan untuk Allah menguji keimanan mereka, siapa yang benar-benar nak mengikut arahan Allah dan siapa yang terperangkap dalam situasi keraguan yang ditimbulkan oleh ahli kitab sebelumnya. Allah sebut dalam Al-Quran, qad nara taqalluba wajhika fis sama', sesungguhnya kami telah melihat berbolak-baliknya pandanganmu wahai Muhammad ke langit. Nabi harap wahyu turun, datangkan perintah menghadap Masjidil Haram. Allah kata, kami tahu, kami lihat berbolak-balik pandanganmu ke arah langit, menunggu wahyu turun. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, Allah kata, maka sesungguhnya kami akan palingkan arah kiblatmu ke arah kiblat yang engkau redha, yang engkau suka, itulah Masjidil Haram. Allah kata Allah akan palingkan, Allah akan perintahkan. Akhirnya turunlah perintah Allah, fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram, maka palingkanlah wajahmu ke arah Masjidil Haram. Wa haitsu ma kuntum fawallu wujuhakum syatra, dan di mana-mana kamu berada, di tempat mana sekalipun, start daripada hari itu, hadapkan wajah kamu ke Masjidil Haram. Ketika peristiwa ini berlaku, Nabi SAW berada di perkampungan Bani Salam, masjid yang hari ini dah diperbesarkan, dikenali sebagai Masjid Al-Qiblatain, dua kiblat. Peristiwa itu berlaku pada waktu zuhur. Nabi solat 2 rakaat menghadap Masjidil Aqsa, turun wahyu, dan dipalingkan, sempurnakan 2 rakaat lagi menghadap ke Masjidil Haram. Start waktu zuhur tu. Kemudian asar tu baru sampai berita di Masjid Nabawi. Di Masjid Nabawi start menghadap Masjidil Haram pada waktu asar, dan pada waktu subuh keesokan paginya baru sampai berita di Masjid Quba. Masjid Quba start menghadap Masjidil Haram subuh keesokannya. Tak apalah, yang kita nak fokus sampai sini. Orang Yahudi yang kata dulu orang Islam ikut mereka, tiba-tiba bila Allah perintah palingkan, dia berkata apa pula? Apa yang mereka kata? Allah sebut, sayaqulu sufaha'u minan nas ma wallahum an qiblatihim allati kanu 'alaiha. Dia berkata apa pula? Allah kata selagi akan berkata orang-orang yang bodoh. Allah sifatkan orang-orang Yahudi itu orang yang bodoh. Apakah yang menyebabkan mereka berpaling dari kiblat yang mereka menghadap dulu ke arahnya? Hari itu masa umat Islam menghadap Baitul Maqdis, hampa kata mereka ikut hampa.
Dan ni bila dah Allah perintah menghadap Masjidil Haram, apa besar agama pula? Pasal apa? Balik pula. Dan antara keraguan yang mereka timbulkan, bagaimana solat orang-orang Islam yang dah bersembahyang menghadap Baitul Maqdis kemudian mati, adakah solat mereka diterima? Allah jawab semua di dalam Al-Quran, tuan-tuan. Kita nak bincangkan panjang. Cuma kesimpulannya kita nak ambil pengajaran di situ. Kaum Yahudi ni memang dia sentiasa mencari pasal. Kalau kata kita buat masalah, tak buat masalah. Yang sebenarnya bukan nak cari kebenaran. Yang sebenarnya mereka hanyalah ingin menimbulkan keraguan, yang mana sebenarnya mereka hasad, dengki. Kerana Nabi akhir zaman, Nabi yang paling mulia ni tidak lahir dari bangsa Yahudi atau Bani Israel. Itu punca senang. Jadi sampai hari ini memang perangai mereka tu sengaja mencari pasal. Kalau kata kita buat pun, dia kata salah juga. Kita tak buat pun, dia kata salah juga. Dan sebenarnya bukan nak cari kebenaran. Yang sebenarnya ialah memang tidak puas hati. Sebab bila Nabi akhir zaman diisytiharkan, Allah pilih dari bangsa Arab Quraisy, start daripada itulah hasad dengki mereka tu tak pernah terpadam sampai hari ini. Itu sedikit pengajaran ringkas yang kita dapat ambil dari peristiwa pemalingan kiblah pada bulan Syaban. Mudah-mudahan Allah memberi manfaat dengannya. Wallahu a'lam bissawab wal marji'u ila Allah.